Hello guys, welcome back to channel Amswawa Diva. So hari ni Mawar rasa nak buat konten pergi teman someone tu futsal. So korang rasa nak buat apa je kat situ? Nak tunggu dia main ke? Nak be something untuk dia ke? Korang rasa macam mana? So tanpa membuang masa je kita start. Tada! Inilah orangnya. So, you tahu ke I buat konten apa? Tadi you tak dengar itu I. Apa tujuan I duduk sebelah you? Dalam kereta. Dari 7E ya? Lepas pergi 7E? Pergi mana? You lah lepas pergi 7E pergi mana? I pergi futsal. Haa, I pun. Boleh tak? Pulak dah. Boleh lah. Kenapa? Nak ikut. Pulak dah, gedi. Ikut! Boleh lah! Ikut tanya Am. Asal pula tanya Am, biar dia. Tanya Am lah. Tak nak. Ikut je lah. Ya. You bagi ke tak bagi? Bagi. Bagi ke tak bagi? Sebab I bunuh you. Bagi. Buat muka kesian dulu. Buat muka bagi. Kita dah sampai 7-Eleven. Eh, awak pintu tak tutup. Malaun mana buka air? Eh, ada juga korang. Beli air apa ni? Nak beli air energy ke? Tak ada. Gorgon. Oh, ada lah. Ada. Ya Allah, gorgon. Tadi. Ni hang pula. Gemuk dah tu. Oh, lo, gemuk. Itulah. Diet. Tak payah masuk 7-Eleven. Sebab terlalu bagi makan. Yes. Apa tak pernah kedekut air. Tengok perut dia. Oh. No. Besar. Kau nak makan apa? Orang kenyang. Korang tu. Kira. Tah. Sebenarnya. Don't just the book, bye? Yes. Yeah? Bye? Bye is my tambah. Boleh lah. So, makanan you ambil. Makanan apa? Ayu dah ambil dah. Yelah. Habis lagi. Tahu Am cakap ambil je apa dalam kedai. Kan? Baiknya Am. Dia kata ambil je borong je semua. Hari ni konten Wawa, Am belanja semua benda. Konten Wawa tapi Am yang belanja semua. Am nak cuman tolong Papa? Tak nak? Ya, tak ingatnya I ambil apa. Macam best. Kan? Ambil je. Jangan ambil ni. Kenapa orang nak ambil ni lah? Ambil strawberry juga. Tak ada strawberry. Ada. Sumpah tak ada. Ambil kurma. Tak nak kurma. Tolonglah kurma. Tak nak. Rajuklah. Ni tak sporting lah kurma. Tak nak. I suka coklat. Malah aku. Stop it. Get some help. Yo. Yeah. Kita dah habis pergi 7-Eleven. Patutnya kita nak pergi dua orang je. Tiba-tiba jumpa Am kan. Lepas tu dia pula nak belanja. Alhamdulillah, terima kasih. Murah rezeki. Tak keluar dari kita. Kebetulan ni, Yuen. Kebetulan kita nak pergi dengan Am je. Nampaknya kereta Am sebelah ni. Oh, ni kereta Am ni. Alphard dah sangat. Alphard. Alphard. Alphard-alphard lah. Lepat-lepat. Lepat-lepat. So, you nak pergi ikut I pergi futsal ni? Asal tak boleh. Asal perempuan mana yang nak ikut you? Pula dah. Kau marah-marah. Tak lah. Kenapa you tak bagi? Apa alasan you tak bagi sebenarnya? Futsal lelaki. Mana ada perempuan pergi? Ada. Yin ada pergi. Okay? Yin je pun. So, I teman you. You tak pernah pergi. Tiba-tiba pergi. Hey, sebelum ni I pergi tu apa? I support you. Okay? But dulu lah dulu. But now, I slowly to... to follow you back. Ha. You know. You don't know. You know juga. Cik, Am pandang. Okay, you. Yeah. Dah sampai. Bila? Kau nak fight Dah sampai pun. Kenapa you? Dia tak puas hati tu. Dia tak hebat. Dia tak hebat. Satu. Lepas tu? Dia tak hebat. Saya nak masuk dulu. Okay. Saya pun nak ikut. Nak tengok. Gulak. Okey, tu cemai. Ni belum start lagi tau. Noob.
tak asal, asal you nuk sangat Am. Am. Hey. How dare you? Cantiknya Ana, sumpah. Baik tu. Ana je cantik. Eh, gitu, gitu tak. Kita tu cantik. Kita cantik. Oh, Joey betul eh. Eh, aku ingat aku tu datang pun. Tiba-tiba kau datang ni apa hal? Eh, ni apa benda? Aku yang baju cuci-cuci mata. Ha? Raju. Tapi berdua orang. Raju. Raju. Eh, ni lagi. Kau terbiak sini lagi. Lili, kau sini sekejap. Sini. Gosan! Kau tak reflect macam kan? Gaduh? Minah. Eh, kau buka tadi online. Hai! Kenapa ikut? Ikutlah, bosan! Tapi Rico tak ada. Ya, Rico tak main. Tak main jeli. Jeli ke tak? Tak. Itu benda. Ya, you belagak tapi... Belagak tapi handsome kan? Tolong! Saya tak! Entah kan? Left tak! Ya, pada Am! Naikkan! Bye! Oh, tinggal lagi buat jom, kali! Jom! Aku ada air lah! Pergilah! Tengok Adam beraksi. Kena rest. Kena rehat. Apa? Rest. Yes. English lah. In English. Okay. Wan-wan kau pergi Adam. Nanti nak tolong eh. Kenapa you tak cakap? Cakap lah something. I penat. Penat pun cakap. Mengejar cinta. Cinta dua orang. Yang you tak pula tahu nak pilih siapa. Gila. Eh, ni apa bebel ni ha? Oh. Tunjuk sikit orang bebel. Tak, cepat dia sorok kan. Biasalah you. Coach marah biasa. Oh, orang dengki. Coach dah tak boleh main. Dia bagi anak-anak buah. Dia nasihat anak-anak buah. So, guys, korang yang mana ada, korang yang mana tengah tengok, macam mana memang padu. Padu dekat kawan. Alah, asal jealous. Kakak Ilya tengok ni. Kakak Ilya tak datang kan. Kakak ni salah. Ni Am tengok game lepas ni. Skor 2 biji ni. Ni you tengok kamera, tengok kamera. Ni lepas ni 2 biji ni. Ni muka ni tengah ni. Buat silap lagi aku maki. Dua gol ni. Aku bagi maki Amu. Betul kan? Bukan bagi cantik. Dah lah you. Kita tak payah layan. Bye. Kita bye. What? Boleh. Eh kawan, oh kawan, oh kawan. Aloh cuy, nyeli teman hakim. Berita sukan pada hari ini. Cuaca mendung. Sebabkan Eli pakai baju hitam. Tushirik. Kau pun hitam? Tushirik. Eh, korang plan ke? Sweet, betul? Haa, plan. Sweet sangat. Sebenarnya Hakim, wow. Hakim sampai dulu pakai baju hitam. Lepas tu Eli ikut. Maybe dia tanya orang aku ke. Aku tak tahu kau pakai baju hitam. Tapi tak, tak, yang peliknya kenapa Eli ikut weh? Kenapa Eli ikut? Ya, dia tengok kau ke apa? Sebab dada. Aik. Tak ada gendung-gendung lah weh lah. Aku rasa dia ikut sebab tengok kau. Okay. Eli suka Hakim tak? Suka. Hakim suka Eli tak? Suka. Hakim blush. Kau tak payah nak memang. Kau kata dia suka. Nak next team eh? Jom. Okay. Kau suka Eli tak? Ambil pisau pula aku. Aku suka bestie kau. Ada pisau, tolong. Buat apa nak sini? Kalau ayat dia memang macam tu. Okey. Kau jealous ke bila apa ni Eli dengan Adam?
Ya, yeah, asal muka kau cakap macam dia kan dadah macam tu. Sebab dalam otak dia ada Lisa. Oh, kau pun jealous lah? Sebab Kim ada Lisa Blackpink, nombor 2. Second choice. Lisa Blackpink. Oh. Aku third choice. Kau first choice lah. Limit dah. Okay. Okay. Okay lah, tu je nak interview korang. Bye.